Apa khabar semua dan salam sejahtera. Bagaimanakah keadaan murid-murid di rumah? Harap-harap semua berada dalam keadaan sihat dan mengamalkan gaya hidup sihat dan menjaga kebersihan diri ya. Sudahkah murid-murid bersedia dengan pengajaran kita? Saya Ahmad Naim, guru anda pada hari ini. Tajuk pada hari ini ialah persediaan menjadi usahawan. Saya harap anda semua telah bersedia untuk bersama-sama menelusuri bab ini hingga akhir pembelajaran kita. Saya suruhkan supaya anda semua bersedia dengan pen dan buku nota untuk mencatat isi pengajaran dalam ruangan ini. Hari ini kita akan bersama-sama untuk membincangkan tentang topik yang paling menarik jika ingin menjadi peniaga yang berjaya. Kejayaan seseorang usahawan bermula daripada proses membina dan mempersiapkan diri untuk mencapai matlamat. Oleh itu, usahawan sendiri yang harus ada pengetahuan dan minat untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan topik ini. Bukan mudah untuk menjadi seorang usahawan. Berikan saya maksud usahawan. Saya yakin jawapan anda semua betul. Maksud usahawan ialah individu atau kumpulan individu yang berterusan menubuhkan atau menerajui perniagaan sendiri serta mengembangkannya. Golongan muda seperti anda semua digalakkan untuk mencuburi bidang perniagaan kerana bidang ini mampu menggerakkan ekonomi dan mempercepatkan proses pertumbuhan ekonomi negara. Usahawan perlu bersikap lebih berani dan tidak takut menghadapi sebarang risiko, mencipta dan merebut peluang perniagaan untuk mendapatkan keuntungan sekaligus membantu ekonomi negara. Saya yakin murid-murid telah mengetahui beberapa tokoh usahawan berjaya di Malaysia. Cuba sebutkan usahawan-usahawan yang anda tahu. Antara ikon-ikon usahawan yang akan saya jelaskan merupakan selebriti hebat di negara kita. Okey, siapa yang mengenali Muhammad Syukur Ibrahim? Ramai yang kenal anak muda ini kerana beliau merupakan orang kurang upaya, OKU. Beliau merupakan seorang anak muda Melayu yang berjaya dalam dunia perniagaan. Beliau merupakan pengasas D-Strike Solution yang menjalankan perniagaan perkhidmatan, membekal dan memasang permaidani wall to wall. Muhammad Syukur Ibrahim merupakan penerima anugerah OKU Cemerlang Kebangsaan kategori keusahawanan. Beliau berjaya membuktikan bahawa kekurangan diri bukan alasan untuk terus berjaya. Beliau juga merupakan motivator yang berjaya untuk memberikan motivasi kepada generasi muda. Okey, murid-murid. Saya berharap dengan contoh yang saya berikan ini dapat anda semua ingat. Satu lagi contoh. Siapa yang tidak kenal dengan penyanyi terkenal tanah air iaitu Datuk Seri Siti Nurhaliza Tarudin. Penyanyi nombor satu tanah air ini telah memenangi terlalu banyak award sehinggakan beliau terpaksa memilih untuk tidak bertanding bagi membuka ruang kepada orang lain untuk memenangi. Beliau kemudiannya mengorak langkah dalam bidang perniagaan setelah berkahwin dengan Datuk Khalid Muhammad Jiwa. Kini, beliau terkenal dengan produk Simplicity dan Creation. Pelancaran produk kosmetik dan penjagaan kulit Simplicity sememangnya mendapat sambutan hangat daripada peminat beliau yang pastinya sangatlah ramai di seluruh negara termasuk di Singapura, Brunei dan Indonesia. Ini kerana beliau telah menggunakan hikmat saintis Korea untuk mencari bahan yang semula jadi yang sesuai dengan kulit wanita Malaysia. Diiktiraf sebagai the best halal product oleh Halal Journal Magazine, kini produk beliau boleh didapati di seluruh rangkaian Watson di Malaysia. Satu lagi contoh usahawan wanita yang berjaya dan memang terkenal. Siapa lagi kalau bukan usahawan tudung berjaya, pengasas kepada Nilofa Hijab, Nur Nilofa Muhammad Nur. Belancarkan koleksinya di media sosial dalam produk seperti hijab, kanta lekap, minyak wangi, pakaian muslimah dan aksesori di media sosial. Pada tahun 2015, BBC News mendahkan jualan Nilofa Hijab sebanyak RM50 juta
dan jenama ini terjual di 38 negara dan berjaya memasuki pasaran Singapura, Brunei, London, Australia, Belanda dan Amerika Syarikat. Beliau telah membawa gelombang fashion baru dan dikenali sebagai seorang yang berani menerima risiko dan cabaran. Yang lebih menarik, ada stokis beliau yang bergelar jutawan hanya dengan menjual tudung Nilofa. Oleh sebab itu, usahawan juga dikatakan mempunyai ciri-ciri dan profil diri yang unik. Hebat serta mempunyai kompetensi keusahawanan iaitu kemampuan dan kemahiran diri untuk melaksanakan fungsi-fungsi keusahawanan dengan berkesan. Murid-murid yang berminat untuk mencuburi bidang perniagaan haruslah mempunyai beberapa ciri usahawan dan kepribadian sebagai seorang usahawan. Oleh itu, hari ini saya akan fokus kepada ciri-ciri kepribadian, kekuatan diri dan kelebihan menjadi usahawan. Seorang usahawan mempunyai ciri-ciri dan profil diri yang unik. Kemampuan dan kemahiran diri untuk melaksanakan fungsi-fungsi keusahawanan dengan berkesan. Pengalaman dan pengetahuan yang dimiliki oleh usahawan membolehkannya melihat, menganalisis dan merebut peluang-peluang perniagaan yang tidak dapat dilihat oleh orang lain. Dalam erti kata lain, usahawan mempunyai keistimewaan tersendiri untuk melihat yang ada dan cabaran dihadapi hasil dari keputusan yang diambilnya. Terdapat banyak ciri-ciri kepribadian seorang yang bergelar usahawan. Antara ciri-ciri kepribadian seorang usahawan ialah, pertama, berani mengambil risiko. Kedua, harus kreatif dan inovatif. Ketiga, mesti tabah. Keempat, yakin dan optimistik. Kelima, berinisiatif dan bertanggungjawab. Keenam, komitmen dan keazaman yang tinggi. Ketujuh, pandai merebut peluang. Yang kelapan, berfikiran positif untuk berjaya. Sembilan, kebolehan menentukan visi dan misi. Sepuluh, harus berani gagal. 11. Bersemangat berpasukan. 12. Berdikari. Dan yang terakhir, nombor 13, harus fleksibel. Yang pertama, berani mengambil risiko. Usahawan haruslah mempunyai keyakinan untuk menghadapi apa jua rintangan atas apa jua keputusan yang telah diambil untuk memajukan perniagaan. Usahawan juga perlu bijak menguruskan risiko kerana ini akan menentukan kadar keuntungan perniagaan. Contoh tokoh usahawan yang berani mengambil risiko ialah Datuk Wira Dr. Maznah Hamid. Ciri yang seterusnya, kreatif dan inovatif, mencipta dan mengubah suai barangan. Contohnya tokoh usahawan ialah Puan Azian Mahmud, Pengarah Urusan Taharah Global Sendirian Berhad. Beliau merupakan pengeluar produk sabun taharah iaitu sabun dari 90% tanah liat samak, bahan herba dan tiada bahan pengawet. Usahawan yang kreatif adalah usahawan yang boleh mencipta produk baru bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna yang berbeza. Inovatif merupakan ciri seorang usahawan yang boleh mengubah suai sesuatu produk yang sedia ada supaya lebih menarik, berkualiti dan menarik supaya dapat bersaing dalam pasaran sedia ada. Seseorang usahawan juga harus tabah dan tidak mudah berputus asa seperti Puan Zarina Mohidin. Beliau merupakan pemilik Zarlit Event and Management Sendirian Berhad. Beliau pernah gagal dan terpaksa menjual sayur dan surat khabar. Usahawan tidak akan takut menghadapi kegagalan hingga berjaya menemui kejayaan. Ciri usahawan yang keempat ialah yakin diri dan optimistik. Usahawan hendaklah yakin dengan kebolehan diri untuk menghadapi sebarang kemungkinan dalam dunia perniagaan dan berpandangan terbuka terhadap kegagalan. Usahawan harus berfikir bagi mencari jalan penyelesaian untuk mencapai kejayaan dalam perniagaan. Contoh usahawan ialah Datuk Yusof Haslam yang merupakan pengarah filem yang terkenal di Malaysia. Selain kerjaya beliau sebagai seorang pengarah filem,
drama, penulis skrip dan pelakon. Dato' Yusof Haslam juga pengarah urusan di Scope Production. Dato' Yusof Haslam adalah seorang pengarah yang cukup prihatin dan teliti dengan masalah-masalah sosial di kalangan remaja dan juga masyarakat kota. Beliau menggunakan konsep tajam penglihatan atau peka terhadap isu sekeliling. Dalam filem-filemnya sering digambarkan kemelut remaja kota, kehidupan remaja yang terbiar, keluarga yang bermasalah dan juga keluarga yang ketat memberikan perlindungan kepada anak-anak remaja. Pendek kata, dalam filem-filem Yusof, kita akan didedahkan dengan segala permasalahan itu dan nasihat-nasihat serta cara-cara untuk mengatasinya. Melalui sikapnya yang suka memerhati tidak membuatkannya takut untuk bersuara dan menyampaikan pendapatnya melalui karya seni. Dengan itu terbuktilah bahawa ciri yang diamalkan oleh Dato' Yusof Haslam ini membuahkan hasil dan menjadikan beliau seorang usahawan perfilman yang berjaya di Malaysia. Negara kita perlu berbangga dengan adanya usahawan sebegini dan berharap agar lahirnya usahawan baru di masa yang akan datang. Seorang usahawan juga harus berinisiatif dan bertanggungjawab. Inisiatif bermaksud sikap seseorang yang melakukan sesuatu secara proaktif. Usahawan yang mempunyai sikap ini akan sentiasa membangunkan kehidupan diri dan sentiasa mencari idea baru untuk mengembangkan perniagaannya. Sebagai contoh, usahawan yang memiliki ciri berorientasikan hasil ialah Faiza Bawumi Said Ahmad yang merupakan pengarah urusan syarikat Faiza Sendirian Berhad. Beliau telah dilahirkan di Mesir dan sekarang berumur 69 tahun. Beliau mendapat pendidikan diploma jahitan. Beliau merupakan pemborong beras syarikat Faiza Sendirian Berhad pada tahun 1964. Syarikat Faiza ditubuhkan pada tahun 1982. Setelah berkahwin, beliau telah berhijrah ke Malaysia mengikut suaminya. Syarikat Faiza Sendirian Berhad ini merupakan penaja utama program Bersamamu. Selain itu, beliau mempunyai 7 orang anak dan 32 orang cucu. Walaupun sibuk dengan keluarganya, beliau tidak mengabaikan perniagaannya dan ciri tersebut sangat dititikberatkan dalam dirinya. Oleh itu, beliau merupakan seorang usahawan yang berjaya dan rahsia kejayaannya ialah dengan menggunapakai ciri-ciri keusahawanan yang ada padanya. Berorientasikan hasil merupakan suatu hasil atau tugas yang dijalankan oleh seseorang usahawan dalam mengerjakan tugasannya. Seseorang usahawan dalam melakukan sesuatu produk, mereka sering mengerjakan tugas dengan sebaiknya sehingga mendapatkan hasil yang baik dan terbaik. Ciri tersebut sangat dititikberatkan oleh beliau dalam mengeluarkan sesuatu produk dan hasil yang terbaik. Beliau sangat mengutamakan proses yang mereka lakukan dalam menyelesaikan tugas sama ada ia berjalan lancar dan efisien atau tidak. Malahan, beliau adalah usahawan yang berjaya yang sangat menitikberatkan keberkesanan sesuatu kerja yang melibatkan modal, tenaga, waktu dan sebagainya. Beliau juga mengambil kira modal yang dikeluarkan, tenaga yang digunakan serta waktu yang diambil dalam menghasilkan sesuatu produk dan perniagaan. Dalam menjalankan perniagaannya, beliau telah mengeluarkan pelbagai jenis produk iaitu pelbagai jenis beras, beras pulut, rempah ratus dan sebagainya hasil keluaran Faiza Sendirian Berhad. Misalnya, beras Faiza Emas, beras Legenda dan Mahsuri, beras herba Pony Taj Mahal dan beras Mogul Faiza Basmati. Setiap produk yang dikeluarkan sangat diambil kira kualiti, kuantiti dan kebersihannya bagi menjamin keberkesanan produk mereka. Dengan bertemakan logo Faiza Suci dan Bermutu, syarikat Faiza Sendirian Berhad telah mendapat pengiktirafan dan mendapat sambutan yang menggalakkan dari masyarakat. Berdasarkan ciri yang ditunjukkan oleh beliau, dapat dilihat yang mana beliau sangat komited dan efisien dalam melakukan sesuatu tugas bagi memajukan lagi perniagaannya sehingga terkenal di seluruh dunia.
kebanyakan berasnya diimport dari luar negara dan sangat berkualiti tinggi serta dapat merawat penyakit. Misalnya, terdapat beras yang dikhususkan kepada pesakit kencing manis. Malahan, beliau turut mempunyai nilai murni yang mana beliau terlibat dalam membantu masyarakat miskin yang sangat memerlukannya dengan menyumbangkan bantuan dari segi kewangan dan sumbangan beras dan barangan sampingan dari syarikatnya. Kita teruskan kepada ciri yang keenam, komitmen yang tinggi. Usahawan perlu menunjukkan komitmen dan keazaman yang tinggi untuk memajukan perniagaannya. Komitmen ini perlu jelas, terarah, berorientasikan kemajuan dan perlu dijaga sehingga mencapai kejayaan. Saya yakin murid-murid tahu tentang aplikasi Grab. Saya yakin mesti ada dalam kalangan kamu yang pernah menggunakan perkhidmatan Grab. Pencipta aplikasi popular ini adalah Anthony Tan dan Tan Hoi Ling. Mereka memberikan komitmen yang tinggi dan berhenti menguruskan perniagaan keluarga. Mereka bertungkus lumus, menumpukan perhatian dalam membangunkan aplikasi ini. Hasil daripada usaha yang tidak pernah putus ini membuahkan hasil apabila aplikasi ini beroperasi di negara-negara Asia Tenggara dan menyediakan perkhidmatan MyTaxi, GrabCar dan GrabShare. Aplikasi ini telah mendapat sambutan yang tinggi dalam kalangan masyarakat bandar. Ciri pandai mengambil peluang merupakan ciri yang dimiliki oleh tokoh usahawan seterusnya, iaitu saudari Hazikah Nurul Huda binti Harun. Seorang gadis orang kelainan upaya, OKU, beliau berani mengusahakan perniagaan kuih bulan halal yang dipasarkan kepada pengguna Muslim. Pasaran kuih bulan ini dipelopori oleh masyarakat Cina. Namun, beliau bijak mengambil peluang ini dengan gigihnya mengusahakan perusahaan kuih bulan ini sehingga produknya dapat dipasarkan ke negara Cina. Ciri keusahawanan yang seterusnya, berfikiran positif untuk berjaya. Kita kena bijak menguruskan tekanan atau stres dalam perniagaan. Amalkan berfikiran positif kerana berfikiran positif dapat menyihatkan tubuh badan kita. Kita mesti melihat masalah itu sebagai satu cabaran yang mesti diselesaikan dengan cara yang terbaik dan dengan ilmu yang betul. Contohnya seorang usahawan muda yang berjaya, Nur Amirah Maulad Abdullah, seorang penerima anugerah ikon usahawan tahunan bawah 30-an 2017 Anjuran Niaga Times. Beliau berjaya membuktikan setiap individu mampu mencapai kejayaan yang diimpikan asalkan mempunyai semangat dan keazaman yang tinggi. Kebolehan menentukan visi dan misi merupakan ciri kepribadian seorang usahawan. Usahawan perlu bijak menentukan visi dan misi perniagaannya kerana perkara ini yang menentukan hala tuju perniagaan dan memberikan panduan dalam merancang kejayaan perniagaan. Saya yakin murid-murid pernah menaiki Bus Express. Syarikat Bus Sunny Express ini diterajui oleh Datuk Wan Muhammad Sunny Saleh. Beliau mempunyai visi dan misi yang jelas dalam perniagaannya sehingga berjaya memperkukuhkan jenamanya melalui perniagaan, penghotelan, pembangunan dan infrastruktur. Seorang usahawan yang berjaya harus berani untuk gagal. Usahawan yang berani mengambil risiko akan menghadapi pelbagai keadaan ketidakpastian pada masa hadapan dengan keyakinan yang tinggi. Mereka perlu menguruskan risiko yang dihadapi dengan baik supaya usahawan mendapat faedah daripada risiko berkenaan. Risiko juga boleh dipindahkan kepada pihak lain seperti pelanggan dan pembekal. Di dalam dunia perniagaan yang semakin sengit pada masa kini, risiko memainkan peranan penting dalam pembangunan usahawan. Secara teori, semakin tinggi sesuatu risiko, semakin besar pulangannya. Teori ini merupakan anggapan biasa yang sering dikaitkan dengan kejayaan usahawan. Seorang usahawan perlu membuat pertimbangan terhadap risiko. Ini kerana risiko yang terhitung akan menjamin pulangan yang selamat. Usahawan yang berjaya pada abad ini perlu mengambil risiko serta berhadapan dengan risiko yang telah diperhitungkan.
Tan Sri Tony Fernandez ialah seorang tokoh usahawan Malaysia yang boleh diambil contoh sebagai usahawan yang mempunyai ciri kerja berpasukan. Tan Sri Tony Fernandez atau nama sebenarnya Anthony Francis Fernandez merupakan pengasas syarikat Tune Air Sdn Bhd, iaitu sebuah syarikat yang menawarkan perkhidmatan penerbangan tambang murah kepada penduduk Malaysia. Pada tahun 2001, Tony Fernandez telah mengambil alih sebuah syarikat melalui syarikat Tune Air Sdn Bhd. Syarikat tersebut dibebani hutang yang banyak sebanyak RM40 juta dan mempunyai pelbagai rekod buruk. Pada ketika itu, AirAsia hanyalah sebuah anak syarikat yang ditubuhkan oleh syarikat DRB Highcom. Walau bagaimanapun, tindakan Tony Fernandez itu mendapat tentangan ramai orang, termasuk pakar-pakar yang menganggap bahawa rancangan perniagaan beliau yang menawarkan harga tiket penerbangan yang murah adalah perniagaan yang membawa kerugian. Namun begitu, beliau tidak mempedulikan anggapan mereka, sebaliknya meneruskan konsep perniagaan itu. Hal ini dilakukan bagi membantu golongan yang tidak berkemampuan membeli tiket penerbangan dengan harga yang mahal. Berkat usaha dan kegigihannya, Tony Fernandez berjaya menunaikan impiannya seiring dengan slogan syarikat AirAsia, iaitu Now Everyone Can Fly. Di bawah kepimpinan beliau juga, perniagaan syarikat penerbangan yang sebelumnya dibebani hutang yang banyak semakin berkembang. Dalam masa hanya kurang daripada 3 tahun saja, syarikat AirAsia berjaya meningkatkan daripada hanya 2 buah Boeing sederhana 737 Series 300 kepada 30 buah dan kini beroperasi lebih daripada 100 penerbangan domestik dan juga penerbangan antarabangsa setiap hari. Ciri usahawan yang akan saya rungkaikan ialah fleksibel. Usahawan tidak tegas terhadap perniagaan atau pelaburan mereka. Mereka amat fleksibel dan berkebolehan untuk menukar cara mereka mengikut kehendak pelanggan dan suasana perniagaan. Dengan ekonomi dunia yang sering berubah-ubah, sikap tegas seringkali membawa kepada kegagalan. Seawal bulan pertama pertumbuhan Fashion Valley, Vivi Yusof hanya mengupah 4 orang pekerja tetap. Pekerja tetap ini termasuklah seorang pengurus dan eksekutif operasi yang bertindak untuk melancarkan operasi perniagaan. Walau bagaimanapun, mereka hanyalah menjalankan perniagaan dalam talian tanpa sebuah pejabat tetap. Vivi Yusof dan rakan sepasukannya berjaya mengumpulkan seramai 15 pereka tempatan di awal perniagaannya. Vivi yang bertindak sebagai pengarah urusan Fashion Valley daripada hanya beroperasi di sebuah pejabat kecil. Kini setelah 6 tahun beroperasi, Fashion Valley telah mempunyai 80 pereka tempatan dengan lebih 400 jenama yang dijual di bawah pengurusannya dari seluruh Asia Tenggara seperti Brunei, Singapura dan beberapa negara yang lain. Fashion Valley kini mempunyai lebih 1,000 pekerja yang terdiri daripada setiap jawatan dan tugas yang berbeza. Pasukan Fashion Valley dibahagikan kepada beberapa kumpulan seperti kumpulan pemasaran, kumpulan pengurusan sumber manusia, kumpulan media grafik dan sebagainya. Di setiap negara yang mempunyai rangkaian cawangan Fashion Valley, semua pasukannya telah bekerja dengan penuh dedikasi. Vivi Yusof sering keluar negara untuk berhubung dan mengadakan perjumpaan dengan pekerjanya untuk mengetahui proses dan perkembangan Fashion Valley di setiap negara yang terlibat. Berkat kerjasama dan semangat berpasukan yang terjalin di Fashion Valley dan The Duck, jenama mereka ini dikenali di seluruh Malaysia dan di negara-negara yang lain. Seterusnya, kekuatan diri seorang usahawan. Terdapat 5 kekuatan, iaitu pertama, kemahiran pembangunan karakter diri; kedua, fokus tenaga dan tumpuan; ketiga, perhubungan baik dengan pasangan; keempat, keupayaan membina jenama; dan kelima, menyelesaikan masalah kecil terlebih dahulu. Kemahiran membangunkan karakter diri mempunyai 4 kemahiran, iaitu kebolehan membuat keputusan, kemahiran berkomunikasi, bekerja dalam kumpulan, membuat perancangan perniagaan,
Kekuatan diri usahawan lebih kepada fokus tenaga dan tumpuan bagi menjayakan sesebuah perniagaan dan menetapkan visi dan misi untuk fokus kepada perniagaan. Kekuatan yang seterusnya ialah perhubungan baik dengan pasangan, di mana menjalin hubungan yang baik dengan semua pihak dalam organisasi dan berkomunikasi dengan jelas dapat menguruskan perniagaan dengan sistematik. Kekuatan seterusnya ialah keupayaan membina jenama. Usahawan dapat membina rangkaian melalui jenama yang kukuh dan baik. Hal ini dapat meyakinkan orang ramai untuk bertahan dengan produk dan perkhidmatan yang ditawarkan. Usahawan perlu memastikan barangan dan perkhidmatan yang dipasarkan adalah kekal berkualiti. Akhir sekali, dapat menyelesaikan masalah yang kecil dahulu untuk memastikan lancarnya perjalanan sesebuah perniagaan. Usahawan akan lebih peka dan teliti dengan masalah yang dihadapi dan tahu untuk menyelesaikan masalah tersebut. Apakah kelebihan menjadi usahawan? Kelebihan menjadi usahawan boleh dibahagikan kepada 4 kategori, iaitu diri sendiri, keluarga, masyarakat dan negara. Kelebihan kepada diri sendiri di mana kita dapat mewujudkan satu sikap berdikari, membentuk diri berfikiran positif, berdisiplin, kita bebas mengeluarkan idea dan cekap dalam menguruskan masa dan menjadi sumber pendapatan untuk diri dan keluarga. Kelebihan kepada keluarga pula ialah menjadi usahawan membuka peluang perniagaan baru yang kita dapat warisi dari satu generasi ke generasi yang seterusnya. Minat keusahawanan juga dapat dipupuk dalam kalangan ahli keluarga. Kelebihan kepada masyarakat ialah ia memenuhi keperluan dan kehendak masyarakat. Kita juga dapat mempelbagaikan produk dan perkhidmatan di samping memberi peluang pekerjaan dan mewujudkan ketenteraman dan mengurangkan kadar jenayah. Dan akhir sekali, kelebihan kepada negara ialah dapat memperkenalkan produk tempatan ke luar negara, mewujudkan aliran masuk modal asing dan mewujudkan pengaliran masuk modal asing. Okey, kita teruskan kepada soalan pentafsiran. Pertama, nyatakan 5 kekuatan diri yang harus ada pada seseorang usahawan. Jawapannya, 5 kekuatan diri yang harus ada pada seseorang usahawan ialah: pertama, berani mengambil risiko. Kedua, kreatif dan inovatif. Ketiga, tabah. Empat, yakin dan optimistik. Dan kelima, berinisiatif dan bertanggungjawab. Saya harap murid-murid di rumah dapat mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Maka dengan itu, sekian sahaja daripada saya. Sehingga kita berjumpa lagi.